Tell you about the primary structure of protein. Primary structure of protein, we must know about the definition first. The definition for the primary structure of protein is very simple. The sequence of amino acid in the sequence of amino acid ya. For example, valine campur dengan phenylalanine, campur ini in one linear sequence. That's all. So the primary structure macam cuba diterangkan tadi Supian tu, dia cakap ada peptide bond kan. So peptide bond, first we must know the general structure of the amino acid. Dia akan ada dua jenis terminal. First ada C terminal, dia ada N terminal. N terminal lah, bahagian N lah yang akan bergabung dengan C terminal, iaitu hujung carboxylic acid tu. Hujung tu adalah C terminal, N tu hujung adalah N terminal. Dia akan gabung antara ni, akan membentuk peptide bond. And so the properties of peptide bond in amino acid, it is joined by using the covalent bond, covalent peptide bond. But okay, the speciality of the covalent bond is that it is very strong. It is not easily can be denatured. As to denature the peptide bond, the only way to do it is by increasing the acidity or the base of the base at prolonged exposure to a strong acid and base at elevated temperature is required. So apa yang penting sekarang ni, increase temperature, increase H plus. And then itulah cara nak membunuh peptide bond. So kalau sekadar heating saja tanpa ada acid, cannot lah. Cannot do it lah. So about the naming, kalau ikut soalan ni tak payah minta pun sebenarnya naming. Tapi kalau nak tahu kat naming, senang je. Untuk amino acid yang belah kiri tu, selalunya macam dia tulis valine kan. Contoh ada satu kata sini valine, kata sini phenylalanine. So kita akan cakap valine alanin. Valine, yang ni akan tambah YL, satu lagi tambah 9. Ikut nama asal dia, just tambah. Faham kan semua? Okay, continue. The characteristic of the peptide bond. The characteristic of the peptide bond. Loh, nampak padam. Peptide bond, it is joined by the partial double bond character. That is much more shorter than the single bond. So the importance of this partial double bond dengan the importance of the shorter is to minimize the restriction between these two amino acid. Restriction macam restriction. Apa ni? Karakteristik of the peptide bond. Kenapa semua blur? Kenapa dia jadi macam tu? Nak ke keterangan ini? Apa? Okey, sini cuba jawab. Teranglah properties. Kita terang properties. Okay, properties first kan dia kata, okay, kita first kali nak tahu sebab peptide bond. So peptide bond is very stable. Kenapa very stable? Sebab dia cannot move. We know that dia adalah planar. So between that is planar. So dia sangat stable and cannot do any conformation with others sebab dia planar kan. So tak boleh move. Tu yang first. And then tadi partial double bond dah Hafiz terangkan. And then another one, apa lagi kau nak terang apa ni? Tak apa-apa, teruskan. Another one is transconfiguration. So transconfiguration tadi kita tahu yang amino acid tengah-tengah dia ada karbon alpha kan. So Hafiz nak lukis boleh? Tak. Apa? Kau nak karbon alpha? Kau lukis karbon alpha tu? Ni karbon alpha nak. Karbon alpha tu karbon alpha dia satu.
C sana. Tak nampak. Ni. Apa? Antara guna ni lah. Ah, Ni tu. lah. Oh, pelana. Semua. Okey. Okay. Dia makan base dia. Oh my god. And then the importance of the partial double bond ni tak nampak pula aku dah tulis. It cannot undergo free rotation. Cik, itu je key point kan. Apa tinggi. And then the second characteristic, it is very rigid and planar. Rigid and planar. Maksud rigid and planar rigid ni rigid lah kan, macam keras betul. Tengok rigid and planar. And then bahagian planar aku nak cakap apa punya planar ni planar kan, dia macam dia cakap je plain macam linear. And then okay, akan ada dua jenis configuration, sama ada trans ataupun cis, but normally yang exist adalah trans kat dalam body ni. So dia the bond is uncharged but polar. What the heck? What the shit gila. Trans configuration macam mana? Masuk ah? Macam tu lah. O atas, NH bawah. Oh, ni trans. Itu arah dia kembali. O atas. Dia satu atas, satu bawah. Dia opposite. Opposite. Kalau cis, atas dua-dua. Bawah dua-dua. Trans kan trans. Kalau cis, dua-dua macam negeri kat atas. Baik tak baik? Kami okey. Oh, nak tambah Atukina dia sangat pentingkan ni. Kalau primary structure dia linear. Kau kena sebut linear. Kalau tak sebut linear salah. linear sequence of amino acid. Linear sequence. Apa itu primary structure dia adalah? Ni apa kan? Linear dia Ni benda. And H bersambung lagi. Hybrid dia pasal cakap boleh dah tu lah. Ni apa? hybrid partial double bond. Tak ada. Sebab dia hybrid ni ada form. Syira dapat kosong first time. Sebab benda tu. Kosong. Dia dah semua orang dapat kosong waktu tu. Dia tanya lah, punya lah panjang lebar jawab. Lepas tu, apa jawapan dia? Linear sequence. Agak. Waktu tu memang tak tahu apa dia nak kot. Semua orang dapat kosong. Ni pasal satu, korang kan ada buku hijau tu. Buku hijau yang dapat kan, dari library. Ada definition, so better korang guna definition kat tu. Sebab Tina cakap, kalau guna kat tu, dapat markah. Dia nak definition yang tu lah. Hijau yang soalan. Tadi buat habuk benda tu kan. And dia suka banyak gila structure. Kalau korang macam tahu banyak amino acid punya structure, lukis je banyak mana mungkin. Tak penting pun lukis. Dia suka amino acid juga. Tak, dia suka structure. Lukis je apa structure. So another point pasal ni, free rotation. Free rotation tadi kan cakap free rotation dekat dia buat partial double bond tu kan. Yang sebenarnya partial double bond tu untuk peptide bond, tapi ada juga yang boleh buat free rotation tapi yang kat dalam dia macam C ke N kan. Contoh ni satu amino acid dia dengan member-member dia, ni kata kaki dia kan. So dia dapat undergo free rotation, tapi bila dia kahwin dengan orang lain kan, so tadi dia tak dapat buat free rotation lah. Kan CO gabung dengan N yang pada kawan dia kan. Mana ni tak boleh. Tapi kalau C dia dengan N dia punya kan ada N juga kan. Tu dia boleh buat free rotation.
Maksudnya bila dekat peptide bond, no free rotation. Ha. Tapi dekat bahagian lain. Dia boleh. So kita kena tahu amino acid ada dua functional group. Apa benda functional group? Carboxylic dengan amino. Dua ni akan menjadi komponen kepada peptide bond. So all important naturally occurring amino acid ada 22. Lepas tu depa bond tu nama dia secara covalent bond. Nama bond tu adalah peptide bond. So carbon yang kat tengah ni nama dia alpha carbon. Itu je. Tu chemical nature of say. Ni tak ada apa pun. Sebab amino acid building block of body ni lebih kepada functions of ni. And then proposition yang pasal ni semua banyak basic balik. So kalau tengok soalan balik, relationship between primary structure and protein biological properties. So berdasarkan soalan ni, kan kita tahu primary structure kan penting kan, dia form linear, but certain sequence of primary structure ni akan continue kepada secondary structure. Secondary structure kan beta shape, ada alpha apa shape tu kan. Beta apa je lah nama tu kan. So cuba relate lah benda tu dengan susunan pada peringkat awal akan efek peringkat kedua, dan peringkat kedua akan efek tiga akan prefect akan efek keempat prefect dah. And then chemical basis of specificity of proteins. Yang ni aku cari dalam buku lama pun tak ada, cari dalam buku pun tak ada. Yang mana? Insulin tu. Nak cakap macam mana? Ada ni, structure of insulin dia jumpa dalam mammal. Sebab tu kalau tengok soalan tu, insulin in mammalian species. So insulin punya primary structure ada dalam mammals. Maksudnya ayat Mana ayat dia? dia jumpa so kalau sekali je lah, insulin is a small protein. Sekejap. Consists of 51 amino acid. 51. With 2 polypeptide chains. First polypeptide chain consists of 21 amino acid. Second consists of 30 amino acid. First consists of 21. 30. Second Second 30. Specificity dia tak jumpa. Tambah. Sebab rasanya dalam buku tak, tapi dia hanyalah structure. Macam yang Syira cakap, dia macam nak compare untuk mammal insulin. Dia macam ada structure tau. So specifically macam contohnya dekat nombor 30 untuk mammal dia ada threonine, tapi porcine tu pink dekat porcine insulin dekat nombor 30 tu dia ada alanine. Macam tu lah specificity. So Macam mana? ada gambar. Takut. Tapi dia dah gambar je lah. Porcine. Porcine insulin dengan mammal insulin. Kalau memang Kan dia kata primary structure of human insulin kan. So Benda apa sah? Main ni 96 pula tunjuk. kalau dekat mammal threonine. Tu surat 96 dengar tau. Kalau dekat mammal tu Tengok sini nampak? Tak nampak lah. Memang apa? Okay, so contohnya macam ni kan structure of human insulin dia kata differ between mammal dengan porcine tu dekat nombor 30 dekat mammal ada threonine tapi dekat porcine tu ada alanine. Apa sebenarnya porcine? Nama Nanti gambar. Okay. Influence of protein structure. First primary structure tu dengan protein function. Dia kalau example dia heme tau.
Tak dalam skema kan? Ada tak? Kan soalan dia tanya relationship between primary structure and protein structure. Sebab aku dapat soalan tu dulu. And Azmi dah tanya contoh, dia suruh contoh hemoglobin. Sebab hem kan number 6 ditukar jadi berline kan untuk sickle cell anemia. Bagi example tu lah. Sebab kita tahu primary function, primary structure, dia akan tentukan function of protein. So bila different function and different structure, different function lah. Him eh. Macam mana? Okay, him kalau 6 place of structure dia keluar dari dari balik. Tu akan ubah function lah. Akan ubah function jadi kan him biasa kan jadi sickle cell anemia lah. So jadi akan jadi sickle cell anemia. Akan jadi defect lah.